Assalamualaikum. Hai, bersama saya wartawan 3 Business Kota Kulai. Pada hari ini, sekolah saya telah membuat satu lawatan ke pusat kraf tangan di Johor Bahru. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Bersama saya, Puan Farah. Puan Farah, saya ada beberapa soalan untuk tanya pada Puan Farah. Soalan pertama, bolehkah akak ceritakan tentang penubuhan kompleks kraf tangan di Johor ni? Okey, kompleks kraf Johor ni ditubuhkan pada sebenarnya dia dah lama dah. Dikenali sebagai Perbadanan Kemajuan Kraf Tangan Malaysia Cawangan Johor. So dia diiktiraf sebagai kompleks kraf Johor kirakan di rebranding pada tahun 2016. 4 hari bulan 10 2016. So kalau tahun ni dia tahun ke-7 lah sebagai kompleks kraf Johor. Okey, soalan seterusnya. Apabila pelawat-pelawat ataupun pelajar-pelajar hadir ke kompleks ni, apakah aktiviti yang dilakukan yang boleh kita buat di sini? Okey, seperti yang anda tahu, so kalau pelajar ataupun mana-mana kumpulan lawatan yang datang ke sini, kami akan membawa lawatan untuk ke perkampungan kraf, yang di mana di perkampungan kraf kita ada 5 usahawan, batik, alat muzik tradisional, tanjak, rotan dan juga cendrahati wayang kulit serta kuda kepang lah. So kalau aktiviti juga, kita menyediakan seperti aktiviti mewarna batik, mewarna siramik dan juga anyaman rotan, serta ada pelbagai lagi aktiviti yang berkaitan kraft ada di sini. Okay, terima kasih Puan Farah. Hello. Library. What are we doing? Enjoying this a really beautiful place. Oh my god, Abu Lur, you are my world. Dan orang kata Imitin Bila ni tak buat ni apa kebersihan lah apa tu kan. Sedangkan kita dah buat sehabis baik, dah bersihkan juga, tapi still ada sampah yang dibuang. Okay, so okay, ini adalah perbandingan